Kekuatan kita ni bukanlah pada mana-mana orang individu. Hatta pada Presiden Parti. Sebab tu kalau Dr. Mahathir kata dia dah keluar, dia tak nak balik pada UMNO, go ahead. Tak balik pun tak jadi masalah pada parti UMNO. Bila Allahyarham Dato' On, pengasas UMNO, meninggalkan UMNO, UMNO tak terkubur. Sebaliknya, UMNO, parti keramat kita ni terus hidup subur sampai pada hari ini. Saya bukan takbur, dah. Saya bukan menghina dia, dah. Kerana saya sedar dengan penuh tawaduk, humility, bahawa kalau jadi presiden parti pun, presiden tak kuat. Yang kuat ni 3 juta ahli UMNO yang menyokong pimpinan Presiden Parti. Saya nak sebut dia, mana saya boleh luluh hari ini. Saya nak bagi permintaan CT scan untuk hospital 4.5 juta. Boleh? Saya nak bagi dong. Satu lagi saya nak bagi apa dia? Masjid? Masjid daerah ke masjid tempoyang? Satu. Ustaz Mahyudin. Dato' Man kata bagi untuk masjid tempoyak 1.5 juta. Ya, bang? Masjid daerah tu, insyaAllah saya fikir kalau saya tak umum hari ini pun akan datang ada rezeki, insyaAllah saya akan.